Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Major Ismail bin Mahidin dalam Buletin APM Sarawak edisi 9 Ogos 2019. Tajuk berita utama, lawatan rasmi Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam Malaysia hari ketiga ke Sarawak. Beramah mesra bersama penduduk Asajaya. Tindakan semasa jerbu. Hari ini adalah hari ketiga lawatan rasmi Yang Amat Setia Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam Malaysia, Datuk Roslan bin Wahab ke Sarawak. Beliau telah melawat Pejabat Daerah Pertahanan Awam Daerah Kuching, Samarahan dan Asajaya. Beliau telah bertemu dengan semua pegawai dan anggota APM Sarawak bagi memberi suntikan motivasi dalam amanat beliau dan sekaligus melihat sendiri keadaan pejabat, logistik dan sebagainya bagi persediaan menghadapi sebarang kemungkinan berlakunya bencana. Kunjungan Yang Amat Setia Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam juga sempat beramah mesra dengan penduduk daerah Asajaya selepas menunaikan solat Jumaat di Masjid An-Najah Asajaya sebelum beliau ke Pejabat Daerah Pertahanan Awam Asajaya. Seterusnya, ikuti nasihat semasa jerubu yang akan disampaikan oleh Yang Setia Lieutenant Colonel Cuthbert John Martin Quadra, Timbalan Pengarah APM Sarawak. Tindakan semasa jerubu adalah kurangkan aktiviti di luar rumah dan cuba berada di dalam bangunan. Pakai penutup muka face mask yang sesuai seperti P100 dan N95 jika keluar rumah. Pastikan udara di dalam rumah bangunan sentiasa bersih, kurangkan pencemaran asap rokok. Apabila memandu, gunakan pendingin hawa, pilih mood kitaran udara dalaman. Banyakkan minum air kosong sekurang-kurangnya 8 gelas sehari, basuh muka dan tangan dengan air bersih dan sabun setelah melakukan aktiviti luar.